takut yang itu. So mungkin kita boleh dapatkan information dengan cara bagaimana? Tadi waktu stage bekerja tu, working stage itu ada beberapa yang telah saya bincangkan tadi. So ambil salah satu untuk kita release rasa, membantu klien untuk release rasa sedih, kesedihan itu. Relationship tetap boleh berlaku sampai bila-bila, sampai kita mati, sampai klien mati. Dia tidak menjejaskan hubungan. Jadi ini soalan Siti Atikah, Muhammad Mastam, ya. Okey. Adakah grief hanya dikaitkan dengan kematian saja? Jadi sebenarnya tidak. Itu sebenarnya saya kalau katakanlah diberi masa yang cukupnya, saya akan membincangkan tentang loss itu. Dia ada berbagai-bagai jenis loss. Loss ataupun kehilangan fizikal, secara fizikal. Jadi secara fizikalnya sudah tentu, loss yang melibatkan kehilangan fizikal adalah melibatkan kematian ataupun keguguran. Bermakna fizikalnya loss, tak jumpa lagi, tak nampak lagi. Tak nampak mak kita lagi, secara fizikal tak ada lagi mak tu, tak ada lagi ayah tu, loss, hilang. Tetapi ada juga loss yang lain yang boleh menjadi faktor menyebabkan grief. Contohnya kan, berpindah kerja, itu adalah loss dalam bentuk yang yang lain, ya. Ataupun dinaikkan pangkat yang menyebabkan kita pindah ke tempat baru, kita loss dengan suasana rakan-rakan di tempat kerja lama kita loss. Kita akan rasa kita akan dibelenggu dengan kesedihan, dengan grief itu disebabkan oleh perpindahan tempat, ya? Okay. Ataupun disebabkan oleh perceraian, seperti mana yang saya katakan tadi. Perceraian tu memang secara fizikal dia masih ada, kita boleh nampak bekas suami, bekas isteri, kan. Takkanlah dalam masa yang sama dia tidak ada kenangan-kenangan indah bersama sebelum dan selepas kahwin, kan. Jadi banyak yang menyebabkan, walaupun teruk bagaimanapun dia sebenarnya menjadi orang yang bermakna. Dan dia juga akan menyebabkan, bila perceraian ni sebenarnya yang rasa impaknya adalah individu yang ditinggalkan. Individu yang meninggalkan dia tidak memberi impak yang tinggi, tetapi untuk individu yang ditinggalkan dia akan rasa loss and grief. Sebab perceraian dia melibatkan ditinggalkan dan meninggalkan. So antara dua tu mesti ada yang berusaha untuk meninggalkan dan ada yang cuba untuk mempertahankan tetapi akhirnya ditinggalkan. Itu juga akan menyebabkan individu akan terbelenggu dengan grief itu. Jadi kita bekerja Swiss, contoh saya kan. Swiss 20 tahun di UPSR. Tiba-tiba saya pencen. Kalau tak betul-betul kan saya akan rasa loss dengan setting penyeliaan, setting So dia akan rasa kehilangan itu, kehilangan dengan situasi environment bekerja itu. Dan sudah tentu akan merasa sedih, akan merasa grief itu, akan rasa hiba. So tidak semestinya disebabkan oleh kematiannya Cik Abdullah, tetapi disebabkan oleh ada faktor-faktor loss itu. Sama saja sebenarnya. Okey. Ada lagi kan? Okey. Dia ada transference. Siapa daripada Misna Arif, Dr. Misna, transference yang bila share kan terhadap kehilangan. Ini antara aspek awal lagi kan. Jadi dia akan menyebabkan timbul transference apabila kita mengendalikan isu-isu yang hampir sama, tema yang sama.
Jadi kadang-kadang kita tidak menafikan isu transparansi ini boleh berlaku. So kita jadikan itu sebagai limitasi. Kalau katakanlah kita nak mengendalikan kes-kes yang, kalau contohnya di sini, transparan terhadap kematian mak yang sangat bermakna dalam kehidupan kaunseling, kan? Begitu kan Dr. Misna, kan? Jadi sebenarnya, jadi bila sebut saja transparansi di sini, jadi memanglah kita sebagai kaunselor, kalau boleh kita nak mengelakkan, secara teorinya memang betul lah. Kita sebagai kaunselor kena lepaskan segala isu-isu yang melibatkan transparansi dan counter transparan. Oi, bersemangat. Bila tiba batang hidung, sebenarnya dia sangat mempengaruhi. So, kalau itu berlaku, jadi bermakna bila isu-isu yang melibatkan kehilangan, dia menyebabkan kita berlaku masih lagi transparan kepada individu yang meninggal, contohnya mak ni, kan. So mungkin kita boleh ada dua. Satu, kita meletakkan itu sebagai limitasi sebagai pengamal, sebagai kaunselor. Itu sebagai limitasi kita. Kita tidak boleh mengendalikan dengan lebih baik kerana kita akui. Yang paling penting kita akui. Kita sedar, kan? Jadi itu limitasi. Kan? Yang kedua, kena settlekan isu transparan. Bermakna tak kira siapa, saya, tuan-tuan semua, dia tetap akan ada isu yang masih lagi menjadi trigger yang tak, kalau unfinished business, kalau ikutkan apa ni. Jadi ada isu yang unfinished. So mungkin kita boleh carilah tentang kehilangan individu yang benar dalam kehidupan mak. Sebab selagi kita tidak share, kita tidak selesaikan isu-isu kita secara personal itu, selagi itu kita tidak boleh membantu orang. Selagi itu dia akan berlaku isu-isu yang akan transparansi. Ya. Okey, Dr. Misna. Baik. Ya, adakah di grief counselling sesuai untuk klien yang berhadapan dengan grief dan juga loss yang disebabkan oleh perkahwinan? So kalau katakanlah disebabkan oleh kehilangan pasangan disebabkan oleh perceraian itu, dia ada berbagai-bagai potensi, dia kemungkinan di sini. Ada kemungkinan klien menghadapi grief, ada kemungkinan klien menghadapi trauma yang disebabkan oleh perceraian, ataupun klien menghadapi rasa tidak marriage ni sebenarnya kan dia terlalu umum, kan, mungkin disebabkan kita tak tahu, kan. Jadi ya betul. Jadi sebenarnya loss of a marriage, jadi dia hilang terhadap perkahwinan dia. Ya, memang betul itu sebagai loss itu bukan disebabkan oleh kematian, tetapi disebabkan oleh perceraian, seperti mana yang saya katakan tadi, kan. Okey. Okey, satu lagi. Terima kasih, ini sebagai ucapan terima kasih. Klien yang tidak religius ataupun tidak mempunyai kepercayaan atau keagamaan, bagaimana nak teruskan hubungan dengan si mati melalui religious ritual. Jadi bermakna dia tidak percaya adanya kehidupan selepas mati, kan. Yang itu sebenarnya walau bagaimanapun ada cara tertentu, walaupun dia tidak percaya adanya agama dan sebagainya, walau bagaimanapun dia tetap akan ada cara dia untuk mengingati orang yang sangat bermakna selepas kematian, walaupun tidak ada agama. Jadi kita teruka di situ. Kita tak tahu apa mekanisme. Sebab kita dalam kaunseling ini semuanya bergantung pada klien, kan, bukan bergantung kepada saya, bukan bergantung pada. So ini perlu kita tahu. Bagaimana dia nak meneruskan kelangsungan dia, ingatan dia, makna dia kepada si mati itu. Kan? Walaupun kalau dalam agama tu dia ada mekanisme tertentu, baik Kristian, Islam, Buddha,